dengan lemah lembut menghadap dan tidak menampakkan kesal kepada muridnya, yang kalau muridnya agak slow sikit umpamanya, itu kena mesti sabar kerana menyikapi kepada anak murid guru ini adalah menyikapi umpama doktor yang merawat kepada pesakitnya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan gambaran di dalam cara tarbiyah yang menjadi pegangan kepada guru. Satu hari baginda Rasulullah salat dan menjadi imam. Lalu di dalam tengah-tengah salat ada orang bersin Hakim. Kemudian Badui mengatakan itu Alhamdulillah, yakni bagi tahu sebutlah Alhamdulillah. Dia sebut Alhamdulillah, dia jawab Yarhamukallah. As-sahabah dah mulai tengok kepada Badui itu pasal dia bercakap dalam salat. Tengoknya sambil melirik macam ni lah. Kemudian kata Badui, kamu tengok-tengok aku pasal apa? Dia kata. As-sahabah dah tak sabar tepuk paha mereka masing-masing macam ni. Lalu kemudian selesai itu Badui faham sahabat yang lain tengah geram. Sahabat tak bercakap, tak boleh bercakap pasal dalam salat. Jadi tepuk kepada paha mereka. Sampai selesai salat dan Nabi salam, kata baginda Rasulullah SAW, ini yang merawikan, ini Badui sendiri yang dimarah oleh para sahabat. Gal wallahi ma'an nafani. Gal itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tak marah kepada saya, tak hadik kepada saya, tak pun maki kepada saya. Akan tetapi dibagi tahu siapa tadi yang bercakap, kata Rasulullah, dibagi tahu, ada yang angkat tanganlah. Gal ini salat, tak boleh ada apa-apa di dalamnya kecuali takbir dan bacaan Al-Quran dan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka diajar kata Badui itu, wallahi dia tak marah kepada saya, dia tak. Yang lain tadi geram dah kepada Badui itu pasal apa? Pasal melakukan satu tindakan yang salah, perbuatan yang salah kepada anak murid itu. Satu, kita tak boleh melihat kepada kesalahan orang dengan kita memandang rendah kepada orang itu. Benda yang salah tu diperbetulkan. Kalau orang salah tambah dimaki lagi dia buat salah. Tidak dipergunakan kelembutan kepada kekasaran, kecuali kelembutan pasti menang. Dan tidak digunakan kekasaran kepada sesuatu pasti mendatangkan keburukan. Konsep kaidah yang Nabi tetapkan. Lembut bila mana digunakan pasti berkesan. Tidak kurang-kurang pun tidak mendatangkan mudarat. Tapi kekasaran digunakan walaupun tujuannya baik pasti akan mendatangkan kemudaratan. Dan Rasulullah SAW cara mendidiknya adalah lemah lembut. Dan tidak memandang, tidak menampakkan, membezakan antara anak muridnya, dipandang sama semua. Sehingga dalam beberapa riwayat ada seorang sahabat Nabi SAW mengatakan, dalam majlis ini Rasulullah kalau mengajar, perhatiannya adalah diperhatikan satu-satu oleh Nabi SAW, sehingga masing-masing itu melihat dirinya adalah orang yang paling banyak diberi perhatian oleh Rasulullah. Yang berbunga-bunga hatinya. Pasal apa? Nabi concern kepada aku. Faham tu? Tapi peliknya pula ini sahabat, sudahlah elok-elok dia punya perasaan diperhatikan oleh Nabi. Dia pergi tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, mana lebih baik, saya atau Abu Bakar? Pasal ditanya, Nabi kena mesti jawab, Abu Bakar lebih baik. Mana yang lebih kamu sukai, saya atau Abu Bakar? Kata Nabi, Abu Bakar. Kalau saya dengan Umar, kata Nabi, Umar. Kalau saya dengan Utsman, kata Nabi, Utsman. Yang keempat tak tanya lagi dah. Tak boleh jadi yang pertama, kedua, ketiga, kurang-kurang tetap dia happy menjadi yang keempat. Kalau dia tanya keempat dan tak termasuk namanya, lagi dia susah hati. Kalau dia tak tanya, lagi selamat. Pasal apa? Tetap dia merasa diperhatikan. Sebab itu sikap Rasulullah SAW kepada as-sahabah, kepada anak murid baginda Rasulullah SAW. Dan beliau aman concern. Kalau ada sesiapa daripada mereka yang tidak hadir, Nabi tanya, fulan ke mana? Dan Nabi punya kelebihan luar biasa. Beliau cam muka masing-masing dan boleh ingat nama masing-masing. Itu sebagai satu pertanda beliau amat memperhatikan kepada sesiapa yang yang hadir di majlis Rasulullah SAW. Sehingga salah seorang sahabat Nabi datang ke majlis Rasulullah dan selalu datang membawa anaknya. Lalu kemudian orang itu beberapa hari tak datang. Nabi tanya, ke mana dia? Kata sahabat, ya Rasulullah,
anaknya yang kecil itu yang biasa dibawa meninggal dunia. Kata Nabi, jom kita pergi. Hadis yang sebelumnya kita ceritakan bagaimana Rasulullah bagaimana keadaan Sa'ad bin Ubadah yang sakit itu. Akhirnya Nabi pergi juga, minggu lepas kita bahaskan. Ini sahabat yang selalu datang ke kelas Rasulullah yang tak hadir sebabkan anaknya meninggal dunia dan sedih. Maka Nabi SAW datang kepada sahabat tersebut, yakni selain daripada takziah, menghibur kepada sahabat itu dan menginginkan sahabat itu datang balik ke kelas. Kata baginda Rasulullah, kamu mahu anakmu dihidupkan semula dan besar bersama dengan kamu, atau kamu mahu anakmu menunggu kamu nanti untuk membimbing kamu di syurga? Diberi dua pilihan oleh Rasulullah SAW. Terlepas daripada pilihan itu secara sebenarnya atau maksud Nabi itu agar supaya dia ridha kepada apa qada qadar Allah dan baik menunggu anaknya membimbing orang tuanya masuk ke syurga, kata sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, saya ridha dan saya mahu anak saya tunggu saya nanti di sana untuk bimbing saya syurga. Esok hadir kelas. Faham tu? Hakala sifat seorang tuan guru ataupun guru-guru yang mempunyai murid. Kemudian membimbing muridnya yang bebal. Allah, ini yang perlu kesabaran lebih. Terkadang tahap pemahaman murid itu satu dengan yang lain berbeza. Mungkin dalam hal ini sifatnya majlis taklim umum, tak ada soal jawab. Tapi dalam kelas itu atau di madrasah ataupun university, ada interaksi antara guru dengan murid. Di situ yang guru dapat menilai murid yang mana pandai dan mana yang tidak. Dalam hal ini guru tugasnya bukan hanya menyampaikan ilmu kurikulum yang ditetapkan. Orang paham tak paham, yang realiti sekarang di zaman kita sekarang, sekolah-sekolah yang ada atau university yang ada, yang penting kurikulum yang ditetapkan disampaikan. Orang nak paham tak paham, you punya pasal. Tapi dulu tak diperhatikan, diberikan ekstra kelas kalau murid tak paham. Gurunya berkorban waktu. Hari ini berapa saya dibayar untuk berapa jam, itu yang saya tugaskan, itu yang saya jalankan. Dah berkira, tidak menilai daripada kualiti tanggung jawab dia sebagai pewaris kepada Rasulullah. Innama bu'ithtu mu'allima, saya diutus sebagai cikgu, sebagai guru, dan orang yang mengajar mempunyai warisan daripada kesamaan tugasan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guru adalah membimbing kepada muridnya, termasuk murid yang bebal. Yang ke-9, tidak memarahi murid yang bodoh. Macam kisah Nabi tadi yang Badui itu berbuat sesuatu yang tidak sopan, tapi Nabi tidak memarahinya. Datang seorang kepada Rasulullah dan menarik serbannya sampai Nabi merah di sininya, meminta satu pemberian. Kata baginda Rasulullah, wahai saudara Arab, kamu punya sikap ini bukankah boleh menjadi sebab aku tak bagi kepada kamu? Sebab sikap tidak sopan dan kasar itu. Kata orang Arab itu mengatakan, saya tidak yakin kamu buat macam tu, sebab saya tahu kamu tidak pernah membalas keburukan dengan keburukan, tapi kamu selalu membalas keburukan dengan kebaikan. Hakala menyikapi orang-orang yang buat perangai itu, ini pun juga ujian kesabaran kepada seorang guru itu, walaupun susah nak buat macam tu. Tidak malu daripada perkata aku tidak tahu. Seorang guru adalah bukan dia mufti kepada dunia, yakni apa saja ditanya, ya Allah kita bagi jawaban. La. Imam Malik pernah didatangi daripada rombongan daripada Morocco, kemudian bertanya 10 soalan, maka dikatakan yang 9 soalan itu dikatakan Allahu a'lam, tak tahu. Yang satu dijawab. Kata orang yang bertanya itu, kami datang daripada jauh, tanya 10 soalan, satu saja dijawab, yang 9 kamu tak tahu. Macam mana saya nak bagi tahu kepada orang-orang di Morocco sana? Kata Imam Malik, bagi tahu kepada grup itu, bagi tahu kepada orang di sana. Imam Malik tak tahu. Satu masalah. Tapi kita takut untuk merasa malu, untuk mengatakan tak tahu dan berpura-pura menjawab, dan itu menjadi fatwa kepada orang yang bertanya, dan kalau salah dia bertanggung jawab kepada Allah dan bertanggung jawab kepada fatwa yang salah itu yang diamalkan oleh orang ramai.
Dikatakan zallatul alim, zallatul alam. Orang alim kalau tergelincir dalam fatwanya, ini adalah menyebabkan ketergelinciran alam, yakni masyarakat umum. Fatwa saja, satu fatwa dikeluarkan, kalau silap akan merosakkan sekian ramai orang mengambil fatwa. Lebih-lebih di zaman kita sekarang, fatwa keluar hari ini, itu Twitter, internet, apa semua masing-masing sebarkan, semua satu dunia tahu. Lepas tu tarik balik fatwanya. Ya, kalau yang dengar tadi itu bagi tahu, oh fatwa nanya tak jadi, umpamanya tarik balik. Kalau tidak, orang terpengaruh dengan fatwa itu macam mana? Oleh sebab itu, seorang yang alim bila mana ingin mengeluarkan fatwa, berfikir 1000 kali sebelum fatwa itu dikeluarkan. Dia bukan mudah macam zaman kita sekarang, fatwa melalui SMS sekarang sudah canggih. Faham tum? Orang yang alim akan berhati-hati dan tidak segan untuk mengatakan tidak tahu. Hal yang 11, memberikan perhatian kepada murid yang bertanya dan cuba memahami soalannya dengan baik. yakni murid yang bertanya, soalannya itu diperhatikan. Artinya kalau dia bertanya, jangan tak pandang macam itu, atau tak indahkan kepada soalannya. Ini kena kepada kita punya majlis lah. Saya banyak dataran soalan-soalan banyak. Ini bukan tak nak jawab, tapi waktunya tak cukup nak jawab ini. InsyaAllah saya cuba ini pun Imam Ghazali bagi tahu kepada kita untuk layan kepada soalan ini. Saya cuba nak jawab satu-satu. Kalau tak dapat langsung, saya jawab melalui blog Darul Murtada. InsyaAllah yang mampu saya jawab. Hal yang ke-12, menerima hujjah atau dalil yang dihadapkan kepadanya. Kalau seorang murid mengemukakan satu soalan dan adanya dalil, kamu tak dengar cakap saya kan? Kamu nak bantah saya punya hujjah kan? Hujjah kita ini bukan wahyu. Hujjah kita bersandarkan kepada hujjah-hujjah yang datang daripada Allah dan Rasulnya. Yang mungkin yang dikemukakan oleh orang yang bertanya itu satu dalil yang kita tak tahu. Jangan merasa tersinggung kalau orang itu mendatangkan pandangan orang lain, mendatangkan hadis yang lain yang mungkin kita tak tahu. Walihada Imam Malik ketika diminta oleh Harun al-Rashid untuk kitabnya Muwatta ini nak dijadikan satu buku induk kepada seluruh umat Islam yang di bawah jagaan kerajaan Abbasiyah pada waktu itu. Nak guna Muwatta Imam Malik. Selain Muwatta Imam Malik tak boleh pakai. Kata Imam Malik mengatakan, jangan ya Amirul Muminin. Sahabat Rasulullah ketika ditinggalkan oleh Rasulullah berpencar ke mana-mana. Saya mungkin belum dapat hadis-hadis daripada sahabat-sahabat yang sudah berpencar di mana-mana itu, yang mungkin saya tak dengar, yang sehingga kalau kamu wajibkan kitab saya ini, ada di situ hadis-hadis yang saya tak tahu, yang kalau kamu tolak akhirnya kita termasuk menolak hadisnya Rasulullah. Ada orang alim. Tak ada mengatakan kalau dah belajar dengan aku jangan belajar dengan orang lain. Haram belajar dengan orang lain. Macam mana nak dihadkan ilmu kepada kita? Yang mengatakan dirinya alim seorang je, maka dia jahil. Nabi Musa yang sudah berilmu macam tu, Nabi Rasul Ulul Azim masih belajar kepada Nabi Khidir. Bukankah yang suruh kepada Nabi Musa belajar kepada Nabi Khidir Allah Subhanahu wa taala? Sejauh mana luasnya ilmu Nabi Musa alaihissalam? Jangan tanya sejauh mana luasnya, tapi masih belajar juga. Idzan dalam hal ini seorang yang bila mana dimaklumkan tentang hujjah orang lain, dijadikan sebab hujjah itu adalah ilmu baru, yang kalau dia tahu hujjah itu tak betul, dia boleh jawab. Kalau dia tak tahu, maka dia menjadi ilmu baru untuk ditambahkan kepada dirinya. Ini sifat orang yang alim, sentiasa merasa dirinya berkekurangan dengan ilmunya. Baik, tunduk kepada kebenaran dan kembali kepadanya ketika ia bersalah. Yani kalau dia bercakap salah, maka dia perbetulkan dia punya hujjah atau dia punya fatwa kalau salah. Malu saya, macam mana saya sudah dikenal oleh orang ramai nak tarik balik fatwa. Orang yang lebih alim daripada kita, Sayyidina Umar bin Khattab pernah berhujjah tentang untuk supaya kaum wanita itu tidak mahal-mahal di dalam meletakkan mas kahwin. Sayyidina Umar dibantah oleh seorang perempuan. Kata Sayyidina Umar mengatakan, Umar salah, perempuan itu betul.
Sayyidina Umar mengakui, apatah lagi itu Sayyidina Umar berguru kepada siapa? Kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha, ini ada lagi beberapa adab-adab melarang murid daripada menghendaki yang lain dari Allah Subhanahu wa taala, diajarkan ikhlas maknanya, melarang murid daripada menuntut ilmu yang fardu kifayah sebelum selesai fardu ain, bagian daripada irsyad, memperbaiki diri sendiri dengan takwa sebelum ia menyuruh orang lain. Guru nak menyuruh kepada muridnya, guru kena buat dulu. Kalau guru tidak mampu untuk buat, jadikan teguran kepada anak murid sebagai motivasi supaya guru dapat mengubah sikap kepada yang lebih baik. Wallahu ta'ala a'lam.